Sebab apa? Dia ungkapan yang berbisa Sebab itu kita kalau marah macam mana pun Jangan sampai keluar ayat-ayat yang Boleh memburukkan seseorang Celaka dan sebagainya Jadi itu daripada manusia Kita dah begitu takut Bayangkan celaka itu datang daripada Allah Seolah-olah Allah sebut Celaka kamu sipulan bin sipulan Lagilah menggerunkan kita Jadi malam ni kita nak tahu Siapakah golongan yang Allah sebutkan dalam Quran Sebagai orang yang celaka Supaya bila kita tahu Kita dapat elak dan mudah-mudahan kita tidak tergolong di dalamnya. Yang pertama dalam Quran Allah berfirman adalah orang Yahudi. Allah sebutkan dalam surah Al-Baqarah ayat 79. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Fawailul lil ladina yaktubuna al-kitaba bi aydihim thumma yaquluna hadza min 'indillah liyashtaru bihi qalilah Wailul lahum bimma katabat aydihim wailul lahum mimma yaksun Dalam ayat 79 surah al-Baqarah ini tiga kali Allah celakakan orang Yahudi dalam ayat yang sama Yang pertama Allah celakakan mereka sebab apa mereka mengubah kitab yang diturunkan kepada mereka. Yang kedua, mereka mengatakan summa yaquluna hadza min indillah. Kamu dah ubah kemudian kamu kata ini yang datang daripada Allah. Yang ketiga Allah celakakan mereka Sebab mereka menyebarkan Pemahaman dan pegangan yang jauh. Jadi ini tiga ciri Yahudi Yang kita perlu jauhi Elok-elok di Bible Makdis Palestin Nak diubah ke Mekah Buat apa? Jadi disebabkan persoalan Pertanyaan Ataupun Ketidakpuasan hati mereka itu Allah gelap itulah orang yang bunuh sebab itu kita jangan terlampau banyak tanya Nak tanya boleh No problem Tapi jangan sampai terlampau banyak tanya Lagi pula tanya bukan nak buat Tapi nak mengelak Itu cukup tidak disukai oleh Allah Nabi sebut dalam hadis Inna Allah yakrahu lakum salasan Allah tu cukup murka Cukup tak suka kepada tiga perkara Antaranya adalah kasratu soal kata Nabi. Banyak bertanya. Nak tanya tak ada masalah, tapi kalau terlampau banyak tanya. Dia tanya 10 soalan, tengok-tengok satu pun tak dibuat saja nak tanya. itu yang tak suka. Dan kadang-kadang kita kalau bertanya ni, tanya ke ustaz biasalah. Ustaz ada masa dia ingat, ada masa dia lupa. Tanya 10 soalan Mungkin 2 dia jawab 8 dia tunda Biasalah Jangan malah ustaz Ay, Ustaz 10 soalan dia tanya 8 dia jawab Ini ustaz ke siapa ni? Ustaz pun makan durian juga Ada masa dia lupa Dan kalau tanya Jangan tanya soalan pelik-pelik Ini soalan kadang-kadang luar kotak ha, Ini ustaz makcik nak tanya Tanya lah makcik Kenapa solat Jumaat buat hari Jumaat? tak pening Ustaz tu balik elok-elok pakai kopiah, tercampak kopiah ni. Dom terpinggir. Betul juga kenapa Pak ha. Imam. Sebab kalau abang hari satu jadi apa makcik? Solat satu. Ah, ha, solat satu lah. Ha. jadi kita kadang-kadang nak bertanya tak ada masalah, tapi jangan terlampau banyak tanya. Takut menjadi seperti orang Yahudi yang bertanya bukan niat untuk melaksanakannya, tetapi untuk mengelak ataupun tidak kuat. Jadi itu yang pertama Allah rekodkan Golongan yang dicelakakan adalah golongan Yahudi Laknatullah Yang kedua dalam Quran Allah berfirman Antara golongan yang dicelakakan adalah musyrik Orang yang syirik Dalam surah Fusilat ayat yang ke-6 hingga ayat ke-7 Allah berfirman Wa wailul lil musyrikin Celakalah bagi orang yang mempersekutukannya dengan sesuatu yang lain Jadi orang yang buat syirik ataupun percaya ada kehebatan Ada ketuhanan selain daripada Allah Maka itu golongan yang akan dicelakakan Bukan hanya di dunia Nanti kelak di akhirat Sebab itu syirik ini kita kena fahami Dalam kitab Al-Muqaddimat Kata Imam Sanusi Syirik ada enam jenis Bermula yang paling besar Syirik Istiqlal Iaitu menetapkan Adanya dua Tuhan atau lebih Sehinggalah yang paling kecil Syirik Agrat Beramal kerana selain daripada Allah Iaitu Riyad jadi kita kalau boleh dalam hidup jangan ada daripada sekecil-kecil syirik hinggalah sebesar-besar syirik. Kita Alhamdulillah yang datang ke kuliah malam ni tak ada yang percaya Tuhan selain daripada Allah tak ada. Kita percaya hanya Allah yang Maha Esa. Tak ada ketuhanan, kekuasaan selain daripada Allah. Alhamdulillah kepercayaan dan keyakinan kita. Tapi kadang-kadang kita ada sedikit tersenggung Dari sudut mana amalan harian kita Iaitu kita buat sesuatu bukan kerana Allah Tapi kerana manusia Ini yang kita kena jaga-jaga Syaitan -jaga. kalau tak boleh hasil kita kau sembah Ataupun kau percayalah ada Tuhan selain Allah Apa masalah? Kau nak sembah Allah kau sembah Tapi yang lain kau pun percaya kau tambah satu saja Bukan kau tinggalkan Allah Kau ikut Allah Tapi kau percaya ada Tuhan lain ha, Kita tolak Tak percaya Lah kali syaitan masuk dari surat apa? Amalan Ditiupkan riak dalam amalan ha, Sebab itu kata Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala Sifat mazmumah Ataupun sifat yang celaka Ada tiga yang utama dalam banyak-banyak sifat mazmumah Ada tiga yang utama Kerana tiga ini boleh terkena pada mana-mana manusia Termasuklah saya yang bercakap Bercakap bab pertama hasad Bercakap bab kedua riak Yang ketiga hujuk Ini tiga perkara yang utama kata Imam Ghazali Yang perlu dijauhi Pertama hasad Walaupun saya bercakap berhasad Saya pun hasad kadang-kadang jadi yang pertama jangan kita pernah hasad ataupun dalam bahasa kita dengki. Orang Melayu punya tamak dua-dua bahasa dia guna, hasad dengki. Padahal hasad tu bahasa Arab, dengki tu bahasa kita. Jadi apa masalah? Ustaz, tak ada masalah, nak berapa saja. Jadi jangan kita hasad atau dengki. Kerana apa? Nabi pesan innal hasad yakulul hasanah. Asal dengki makan kebaikan Kebaikan yang kita lakukan Dalam kitab Hayatul Sahabah Disebut ada seorang budak muda Meninggal masuk syurga Jadi penghuni syurga yang lain kan Dengar cerita kau meninggal waktu muda Tengok-tengok masuk syurga Haha. Kami yang veteran-veteran ni umur 63 No, duduk ujung 73 Meninggal baru boleh masuk syurga Eh, engkau 28, 29 Mati masa syurga Maknanya senang sahaja 28 tahun je kena solat 29 tahun je kena ibadat Kami 80 tahun Kena zakat, kena solat, kena ibadat Apa engkau punya amalan Macam kita lah kat dunia kan Pergi Mekah Buat haji Pandang kanan, pandang kiri Ada budak muda Kita akan tanya dia apa amalan kau dia Muda-muda dah ke Mekah buat haji Orang lain umur 60, 50 Kau umur berapa? Saya 17 pakcik 17 dah ke Mekah buat haji Pakcik umur terbalikkan umur kau 71 baru boleh ke Mekah Engkau 17 adik ya eh? Dah ke Mekah ha -ha. Eh hey, muda-muda dah buat haji Apa amalan? Cik Cerita sikit petua ha, Petua saya satu je pakcik Apa dia? Daftar awal tabung haji Ha, itu sahajalah Kalau daftar lambat, memang umur 30 baru daftar tabung haji Alamatnya mati dua kali, belum tentu dipanggil Maknanya, kalau dekat dunia kita akan tanya eh Muda-muda dah kaya Muda-muda dah berjaya Apa? Betul ha, Itu kat dunia selalunya Begitulah di syurga orang tanya Apa amalan kau? Saya kata penghuni syurga yang muda tu Betul saya ni kalau nak lawan pakcik-pakcik otai-otai masa kat dunia dulu tak dapat. Pakcik kata 63 tiga solat. Yang tu tujuh puluh empat zakat. Tapi saya kalau nak challenge dari sudut amalan tak dapat. Ada satu amalan yang memudahkan saya masuk dalam syurga. Iaitu saya tak pernah hasad. Atau tak pernah dengki kepada mana-mana orang. Saya dapat berita Rakan sekerja naik pangkat Saya ucap tahniah Tahniah pada rode naik pangkat Saya dengar anak jiran sebelah Skor 10M A, 10A plus dalam SPM Saya ucap tahniah Bagi pula hadiah Saya tak pernah hasad Saya tak pernah dengki pada mana-mana orang Itulah yang menyebabkan saya mudah masuk ke dalam syurga jadi kita hari ini jangan ada pertama tadi hasad. Yang kedua kata Imam Ghazali antara sifat mazmumah yang utama adalah riak. Ha ni yang kita nak tekankan. Riak kerana boleh berlaku pada mana-mana manusia termasuklah Ustaz yang ajar riak. Dia pumpang-pumpang bahagia tengok-tengok dia pun riak. Ada ustaz tu mengajar Mula-mula yang datang dengar berapa orang Mula-mula dia mengajar Memang kerana Allah Yang datang dengar pun tiga orang Contoh Dua orang pekat Seorang jelek Itu pun tertidur dalam kuliah Lelah tiga-tiga tak dengar Yang jelek Yang tak pekat tidur pula Yang pekat jelek Tapi tak dengar tapi sebab dia mengajar kerana Allah Lantak tak lah... Yang penting aku nak mengajar kerana Allah Tapi sekali di viral kau Ustaz tu Dipacak kamera TikTok Dipacak kamera Facebook Dipacak kamera Instagram Di viral kau Ustaz tu Terkenal popular Ustaz tu Tengok-tengok datang bukan kerana Allah Tapi kerana manusia Maka itu yang bahaya kata Imam Ghazali bila kita buat sesuatu bukan kerana Allah Tapi lebih kerana manusia wal Dan yang ketiga adalah sifat ujub Ataupun dalam bahasa kita nak mudah faham Rasa bagus Dia menengok orang lain Dia rasa orang lain tak bagus Dia seorang je yang bagus Pengurusi kata saya ni cadang hujung tahun ni Sudahlah nak pegang pengurusi saya letih saya nak pencim kata dia Saya nak buka jawatan pengurusi Kepada mana-mana jemaah yang layak dan berhak Jadi saya buat satu mesyuarat Siapa yang nak mencadangkan nama seseorang Haji angkat tangan ha, Dia pun angkat tangan ha, Silakan Haji Osman Awak nak cadangkan siapa? Ha, saya nak cadangkan Osman bin Ah ha, Itu bukan nama awak ke man? Haa -ha, nama saya Kenapa kau petik nama sendiri? Ialah menengok kanan, menengok kiri, kiri tak ada yang layak Saya seorang tu yang berhak Itu yang petik nama sendiri ha, Jadi ada orang dia rasa bagus Dia menengok orang lain macam tak layak dia. Aku seorang je layak Dia pun angkat, puji, angkat bakul orang mereka Jadi itu sifat yang perlu dijauhkan Dalam kehidupan kita Jangan rasa mulia Jangan rasa bagus kepada mana-mana orang Yang kedua, kalau kita pula yang berusia Menengok budak-budak, menengok kanak-kanak Tengok dari sudut dosa Ni hasil, kita umur 73 lah Kau umur berapa? 74, tua setahun Budak tu baru 18 Kalau hitung dosa banyak kita daripada dia Kita dah 74 tahun tersilap, terbuat dosa Dia baru 18 banyak kita dosa daripada dia Maka kita takkan pandang hina kepada budak-budak Sama juga yang ketiga Kalau kita menengok orang jahil Tengok orang jahil pun Agama ajar jangan pandang lekik Jangan pandang hina Tapi ajak dia ke arah kebaikan Orang jahil Betul dia jahil Tapi dia buat sesuatu kerana kejahilan Memang dia tak tahu Berbanding kita yang dah lama tahu Tahu jangan rasuah Rasuah juga Jangan fitnah hari-hari demo kuliah Fitnah juga Jangan adu domba Adu domba juga Jadi kita yang tahu buat Daripada dia tak tahu buat Lagi hina kita daripada dia yang keempat, nak rasa tak mulia berbanding manusia lain Tengok orang yang berilmu Ini selalu kita di Malaysia rakyat Tengok tok-tok guru, tengok tok-tok wali, para masyaih Selalunya kita pandang dari sudut ilmu, muliakan Yang kelima Iaitu orang kafe, kufak Menengok orang kafe bagaimana? Tengok dari sudut pandangan hidayah Betul, kita orang Islam, dia orang kafe tapi ada sahaja di kalangan sejarah dan syirah dahulu Yang kapir Allah bagi hidayah berubah Masuk Islam, belajar solat 3 hari Hari keempat mati, masuk syurga kekal selamanya Dan ada orang dalam sejarah syirah Kalau kita belajar kaki ibadah, solat, zakat tapi entah bagaimana hujung nyawa datang setan hasut dia Kata setan ji kamu dah 60 tahun solat mengesakan Allah. Apa salah sebelum kamu meninggal menghembuskan nafas yang terakhir ketika nazak ni? Kamu cakap Allah itu ada Tuhan yang lain. Tambah sikit saja. Kamu kata Allah Tuhan cuma tambah sikit ada Tuhan lain selain daripada Allah. Itu saja. Tengok-tengok dia kata ialah Allah Tuhan dan ada Tuhan selain daripada Allah Mati masuk neraka kekal selamanya ha, Sebab itu yang paling penting adalah penghujung Innamal a'malu bil khawatir Sesungguhnya amalan itu pada pengakhiran Dan mudah-mudahan pengakhiran kita Pengakhiran yang husnul khawatimah Jadi itu cara agama ajar kita Supaya bagaimana kita tak rasa mulia Berbanding manusia yang lain jadi itu tiga sifat yang kata Imam Ghazali perlu dijauhi antaranya riak Kerana orang yang riak adalah orang yang melakukan syirik kecil di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Seterusnya golongan yang ketiga Allah celakakan dalam Quran selain daripada Yahudi Selain daripada musyrik tadi Yang ketiga adalah golongan kufar Ataupun golongan kafir Allah rekodkan dalam surah Maryam ayat 37 Fawailul lilladina kafaru min mashhadi yaumin azim Maka celakalah bagi orang-orang kafir itu Siapa? Orang yang tidak menyembah tidak percaya kepada Allah golongan kafir. Ha, jadi dalam hidup kita jangan sampai ada keluarga kita ataupun kita sendiri yang keluar daripada agama Islam murtad jadi kafir. Ha, sebab itu di dunia ni mungkin susah kita nak cerang. Kadang-kadang kita pergi suatu negara yang lebih kurang negara kita Menengok muka sama itu tanda-tanda orang yang beriman dan tanda-tanda orang yang sebaliknya tidak beriman. Ini kalau kita nak cam di akhirat kelak. Orang yang beriman bagaimana? Yauma tabyaddu wujuhu wa taswaddu wujuh. Golongan yang beriman Allah jadikan wajah mereka putih berseri-seri, glowing. Ha, kalau bahasa skincare flawless. Menengok artis Korea tu kan Kita pun keliru Dia ni jantan ke betina Laki ke perempuan Menengok kulit macam perempuan Halus, mulus, gebu Kita yang perempuan pula kalah dengan kulit dia Padahal dia laki ha, Itu kalau Korea Artis Korea ha, Sebab itu anak-anak muda kita suka benar ke Korea Saya kalau ceramah di universiti tu tanya kenapa anda semua minat Korea Dia kata sebab putih Comel kata dia ha, Itu yang dia suka menengok drama-drama Korea Saya ni tak suka sangat menengok drama Korea Lebih kepada drama-drama Tamil ha, Yang baru jentik terpelanting sampai ke Kuala Kangsa tu Itu ha, yang baru seronok menengok drama Tamil Member baru bersih je Hashim baru bersih tu huh, Terpelanting sampai ke Ipoh Nak cerita-cerita Tamil ni syok Baru hilang ngantuk Ya, ya. Ha, ini menengok drama cinta cinta drama jam 7 TV3 drama Korea. Ada ha, kurang syok. Cinta ni kurang sikit. Jadi kita kalau nak muka berseri-seri, kalau tidak di akhirat nanti dekat dunia bagaimana buat banyak kebaikan. Orang yang buat banyak kebaikan Allah datangkan ketenangan. Bila tenang di dalam insya-Allah terpancar di luar kita tengok para alim ulama tok-tok wali. Muka kita tengok dia kita jadi tenang. Kita yang ya. selalu pergi majlis-majlis ilmu, -majlis pergi majlis-majlis selawat, tengok tok-tok guru para habaib naik ke pentas, baru tengok tak dengar cakap lagi rasa tenang. Apa sebab terpancar wajah ketenangan? Dek kerana kebaikan yang dilakukan. Jadi kita kalau nak dapat wajah berseri-seri Bukan hanya di akhirat nanti Di dunia banyakkan kebaikan Dan sebaliknya Allah berfirman Bagi mereka yang tidak beriman Bagaimana keadaan mereka Iaitu golongan yang tidak beriman Wajahnya hitam legam Tengok hitam penuh Itu orang yang tidak beriman macam kita di dunia ni Hitam belum tentu tidak beriman Ada orang memang muka hitam Dalam hitam legam pula tu Ay, Tapi hati baik ha. Sebab ada orang walaupun Muka di luar Tidak handsome bagi pandangan kita Tapi cantik dia lah. Itu yang kadang-kadang Kita pergi kenduri kan hujung minggu Sabtu Ahad Kita pergi satu jemputan kenduri Menengok perantin perempuan Kemai lawak dengan hidung mancung Dengan tinggi tak tinggi Gendah tak gendah Hei cantik Kita pun tanya mana dia punya suami tu Tengah minum kopi tu La ilaha illallah Dah tahu gelap minum kopi lagi gelap kata dia Itu ke suami dia Itu lah Kenapa? Macam tak sekufu kata dia Yang perempuan putih Yang laki gelap Yang perempuan tinggi Yang laki pendeklah. pendek lah Pendek ketot pelak macam tak sepupu kata ni Kita pun risik Di pengantin perempuan Dalam ramai-ramai lelaki kat Malaysia Kenapa kau pilih dia Tak ada ke yang lagi cerah Tak, tak ada ke yang lagi tinggi Saya makcik tak menengok luaran Saya pilih dalaman Memang dia ni tak cerah mana Tapi hati dia baik Cakap sopan santun Bergaul baik Jadi ada orang walaupun mukanya gelap tapi dalamnya baik menunjukkan dunia tapi di akhirat gelap wajah yang berseri-seri itu tanda orang beriman dan wajah yang hitam legam itu tanda yang sebaliknya maka hari ini jangan sampai kita terjebak atau murtad keluar agama sebab itu Allah firman dalam Quran qu anfusakum wa ahlikum nar peliharalah dirimu dan ahli keluarga kamu jangan sampai terjebak jangan sampai tercampak ke dalam neraka Allah Subhanahu wa taala. Di sini ulama tafsir bagi Orang yang dicerakakan oleh Allah kata Syekh As-Sa'di, Imam Sa'di, seorang ulama tafsir. Dalam tafsirnya As-Sa'di menyebut orang yang dicerakakan oleh Allah dalam ayat yang keempat dan kelima surah Al-Ma'un ini ialah pertama mereka yang meninggalkan solat. Jadi pesan ke anak cucu kita, sibuk macam mana pun solat jangan ditinggal. Mesti dibuat yang fardu, tambah yang sunat. Macam kita mungkin tak ada isu yang pertama tak ada. Kita semua kaki solat. Ustaz tahu mana kami kaki solat? Tengok muka ke? Nah, tengok kaki lah bungkak bengkak semua ni Itu lama dalam solat Tanda Yang kedua Sikit lagi Orang yang dicelakakan di sini adalah Melewatkan solat Ini mungkin kita ada Kita tak tinggal Tapi melewatkan solat Maka hari ni kalau tak ada apa-apa Tunaikan seawal mungkin Tapi kalau ada kerja Dilewatkan tak apa kerana takut kita tergolong dalam golongan yang melewahkan solat dan yang ketiga menunaikannya meninggalkan rukun-rukunnya yakni rukun dalam solat solat mengikut mazhab imam Syafi'i kita ada 13 rukun jadi jaga kesempurnaan rukun jangan ditinggalkan kalau ditinggalkan takut kita tergolong dalam golongan yang Allah celakakan wallahu alam jadi itulah antara golongan atau kumpulan yang disebutkan dalam Quran sebagai orang yang dicelakakan oleh Allah. Mudah-mudahan kita tidak tergolong di dalamnya. Apa yang baik malah sama-sama kita amal, apa yang tidak sama-samalah kita tinggal. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.